Hi guys, welcome back to the channel. So still in chapter 1 meta, AM and KML. So in this particular video, we're going to focus on 1.4 physical and chemical change. At the end of this lesson, students should be able to describe physical and chemical changes of matter. So let's start with physical change. It is an alteration of physical state of a substance that does not change its chemical composition. Maksudnya dia cuma ubah dia punya states of matter saja. Apa states of matter tu? Masih ingat lagi ada solid, liquid and gas. Okay? Jadi dia berubah antara satu phase kepada satu phase yang lain lah. Sama ada daripada solid ke liquid, liquid ke gas ataupun sebaliknya. Okay. Other than that, okay, physical change boleh berlaku juga kalau dia berlaku perubahan size ataupun shape. Walaupun tidak berubah dia punya solid pergi liquid pergi gas, dia maintain solid contohnya, tapi dia berubah shape ataupun size juga dikira sebagai physical change. Now let's have a look at the example of physical change. Okay, kita tengok sini ada 3 states of matter. Gas, liquid, solid ni kan. Jadi ini semua proses yang biasa terjadilah. Kalau kita nampak solid pergi liquid, kita panggil sebagai melting. Liquid pergi gas, kita panggil sebagai vaporization. Okay? Dan dia boleh berlaku direct pula juga. Solid direct pergi gas, kita panggil sebagai sublimation. Okay? Dan sebaliknya, kalau gas pergi liquid, condensation. Okay? Alright, liquid pergi solid, freezing, okay, pembekuan. Dan kalau direct daripada gas pergi solid, itu adalah deposition nama dia. Sekarang kita tengok contoh lebih lanjut. Okay, ini contoh physical change dalam kehidupan harian. Okay, ini gambar menunjukkan hujan kan? Okay, rain. It's raining. Okay, so rain menunjukkan perubahan daripada gas dekat awan tu menjadi liquid. So gas to liquid itu adalah proses apa? Namanya condensation. Okay, meanwhile, dua gambar di sebelah kanan tu, atas tu adalah gambar penghasilan ais batu, yang bawah tu adalah gambar daun pada musim salji, in winter. Okay, so kedua-duanya adalah proses yang dipanggil sebagai freezing, pembekuan. Okay, next kita ada proses di mana ais batu cair kan, dia menjadi air. Tapi dia masih maintain H2O kan. Jadi dia cuma tukar fasa dia, states of matter dia itu solid to liquid. So it is called melting. And ini adalah contoh physical change. Okay, picture atas sebelah kanan tu adalah perubahan daripada solid carbon dioxide, ais kering. Ais kering itu solid carbon dioxide menjadi gas carbon dioxide. Itu adalah proses dipanggil sebagai sublimation. Dan yang bawah tu adalah proses air mendidih. So air liquid menjadi gas. So it is proses tu vaporization. And by the way, vaporization ni sebenarnya terbagi kepada dua. Sama ada evaporation, penyejatan, atau boiling, pendidihan. Tapi kedua-dua tu dalam kategori yang sama, vaporization. So still dia cuma ubah dia punya states of matter, liquid to gas. So ini adalah contoh physical change. Okay, macam mana kalau contoh kertas ni? Kertas ini dia boleh dijadikan seperti ini. Dia boleh di crumpled, okay, digumpal-gumpal, atau satu lagi dia boleh dipotong, okay, di cut. So apa yang berlaku adalah bila kita crumple dia berubah shape, dan bila kita gunting dia berubah size. Jadi kedua-dua proses ini juga walaupun tidak ubah states of matter, dia masih solid ya. Dia dipanggil sebagai physical change juga. Sebab dia sudah ubah dia punya size ataupun dia punya shape, okay? So now chemical change adalah a formation of a new substance through a chemical reaction. Jadi dia punya keywords di sini adalah formation of new substance. And dia ada beberapa tanda-tanda. Yang pertama adalah ada terhasil bau, smells ataupun odor, okay? Atau dia boleh berlaku perubahan warna, color change, or boleh berlaku penghasilan cahaya, light. Dan boleh berlaku juga perubahan rasa, taste. And boleh juga berlaku perubahan temperature ataupun berlaku penghasilan precipitate, mendakan. Atau berlaku penghasilan gas ataupun bubble. So you must know these are the signs untuk chemical changes. Okay, yang pertama adalah ion rusting, okay, pengaratan. Okay, di mana dia menghasilkan precipitate dengan kehadiran oksigen, dihasilkan ion rusting tu. Yang kedua adalah burning wood, okay, kayu terbakar. Bila kayu terbakar dia akan menjadi ashes ataupun abu terbakar ya.
Okay, next bila makanan diproses dalam badan kita, metabolism. Okay, makanan tu akan dicernakan dan menjadi benda lain, sudah kan? Sama juga apa-apa proses memasak, dia akan menghasilkan benda baru yang berubah rasa kan. So sama ada kita goreng telur ataupun kita membuat kek. Kedua-dua itu adalah perubahan rasa berlaku. Jadi of course dia adalah chemical change. Next kita ada electroplating. Kita akan hasilkan coating kepada satu metal. Okay, so next adalah rotting banana. Apabila banana tu membusuk, dia menyebabkan penghasilan odor ataupun smell. So next bila kita campur vinegar dan baking soda, dia akan hasilkan gas kan. So dan juga bau ya. So itu juga chemical changes. Fireworks, dia akan hasilkan cahaya. So that's a chemical change. And last but not least is carbohydrate. Of course ada berlaku chemical reaction juga. And of course kita ada many more chemical changes. Okay. Now time for recap. So physical changes versus chemical changes. Physical changes dia mesti berlaku perubahan states of matter, solid to liquid to gas, ataupun terbalik, ataupun direct. Itu satu. Or kalau tidak berlaku yang itu, dia boleh juga berlaku dari segi perubahan size ataupun shape satu matter. Meanwhile, chemical changes happen when new substance are formed atau berlaku perubahan dari sudut smell, color, taste, temperature, precipitated gas, light, SCTT, PGL. Hafal tu ya. Macam biasa, if you enjoyed the video, don't forget to like, comment and subscribe to the channel. Thank you.